استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وبارك على محمد وعلى ال سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم رب يسر ولا حول ولا قوه الا بالله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم اللهم رب يسر ولا تعسر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم آمين اللهم آمين يا كريم يا رحمن يا رحيم يا منان يا بديع السماوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد. الفرد الصمد. الذي لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا احد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم رب يسر أمورنا ولا تعسر علينا إنك أنت العليم الحكيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا. وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق والكفر والعصيان. اللهم لك الحمد ولك الشكر لا اله الا انت الله الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين. بسم الله توكلنا على الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim Ia bermaksud pada hari akhirat nanti tidak akan memberi sebarang manfaat harta benda dan ahli keluarga anak pinak illa man atallaha biqalbin salim melainkan mereka yang datang menghadap Allah Dengan hati yang penuh kesejahteraan Qalbin salim Hati yang penuh dengan kemuliaan dan keimanan Hati yang penuh dengan kebaikan dan pahala Keradaan Surah asy shuara ayat 88 asy shuara 88 Salakallahul Azim Allah juga berfirman dalam ayat yang lain Fadhakir wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin Dan bagilah peringatan Nasihat dan bimbingan Sesungguhnya peringatan nasihat yang disampaikan Memberi guna dan faedah manfaat kepada orang-orang beriman Surah Az-Zariyat ayat 55 Salakallahul Azim yang saya hormati, yang saya kasihi Tuan Pengurusi Surau an nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan Tuan Haji Zakaria Dan seluruh Dan kuasa pengurusan Surau an nur Fasa 3A As-Sahabul Fadilah Tuan-tuan Imam Tuan-tuan Bilal dan yang dihormati pastinya yang dikasihi yang diraikan para jamaah tuan-tuan puan-puan dari kalangan para jamaah rekan taulan daripada surah An-Nur fas 3A dan seluruh yang bersama kita pada pagi ini di kalangan rekan taulan di luar kawasan Seremban baik di utara di selatan bahkan Sabah Sarawak timur dan barat Pertama-tama Alhamdulillah untuk kesempatan Sekali lagi pada pagi ini Pagi Jumaat Bersama dengan 2 September 5 Safar 1444 Hijriah Di waktu yang tenang, hening dan damai ini Pagi Jumaat yang berkat ini Alhamdulillah Allah telah pertemukan kita Langsung melalui online live ini walaupun tidak secara face to face ataupun berdepan bertentang wajah fizikal tetapi alhamdulillah mudah-mudahan Allah permudahkan segala hasrat niat kita usaha kita demi untuk sama-sama kita mencapai mara'ih keridaan Allah Subhanahu wa taala dengan langkah-langkah sebegini untuk kita mara'ih redha Allah azza wajalla kita berusaha untuk kita hadirkan diri kita kepada tempat ilmu ke masjid ke surau berjemaah dan ceramah fizikal termasuklah juga kita hadirkan diri kita untuk menatapi melihat bersama dengan sel online ini yang pastinya akan menambahkan koleksi pahala kita menambahkan nilai barakah dalam hidup kita dan mendekatkan kita kepada Allah Rabbul Jalil taqarruban ila Allah dengan Allah kita makin dekat Tidak makin berenggang jauh Bahkan makin dekat Makin dekat Makin hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dan kedekatan itulah Sebenarnya merupakan Satu Perkara yang pasti dan mesti Kita usahakan Kita laksanakan Kerana semakin jauh Dan berenggang dengan Allah ini Adalah satu balak satu malapetaka petaka yang boleh menghasilkan Seribu satu perkara yang boleh merosakkan kehidupan beragama kita. Kerana tuan-tuan kita peganglah konsep yang mudahnya kejahilan adalah satu virus yang boleh membunuh kehidupan beragama kita. Kerana jahil adalah penyakit yang boleh membunuh hati, boleh merosakkan jiwa dan boleh merosakkan akhlak kehidupan. Kerana jahil. Bila jahil, Bermakna hati kita makin sakit Makin rosak Akhlak kita berbudak. juga makin Rosak dan makin binasa Dan jahil itu menyebabkan hidup kita pun Tak ada titik keamanan dan keselamatan Kerana jahilan adalah keburukan Lianna al-jahla huwa al Kata para ulama kita Termasuklah disebutkan Imam Syafi'i Lianna al-jahla huwa al Kerana kejahilan adalah kegelapan Al Zalam arti kegelapan Yang boleh menggelapkan Hati, jiwa, akhlak Dan agama Ataupun kehidupan kita Itulah bahayanya kejahilan Dan kejahilan tidak boleh kita ambil sikap mudah Dan kejahilan tidak boleh kita anggap Suatu perkara yang biasa Diboleh biarkan, tidak boleh Kerana kejahilan perlu Disejahterakan dengan ilmu dan kejahilan perlu dirawati Dengan ilmu dan iman kepada Allah wajalla. Dan kejahilan Pasti akan pergi berlalu Bila ilmu dah masuk dalam hati kita Tapi bila ilmu Tidak masuk dalam hati nurani kita Kejahilan akan terus hidup Dan subur Menyebabkan seluruh hidup kita Akan rosak dan binasa Sebab kejahilan itu virus Dia boleh merasap Membunuh seluruh kehidupan kita Kerana virus yang berbahaya Dia boleh berjangkit di satu satu sudut kepada sudut yang lain itu kita buat peringatan macam bukan apa sebab kita nak menjadikan kita berada dalam keadaan bersama ilmu dan bila kita bersama ilmu pastilah ilmu akan mandu kita kerana jaminannya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin setiap kita wajib cari ilmu bahkan Allah sendiri pun berfirman dalam Al-Quranul Al Karim tentang ilmu dengan firman-Nya yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjah kedudukan orang-orang berilmu dengan tinggi kedudukannya di hari akhirat nanti bukan akhirat sedunia lagi pun ada ketinggian ini berdasarkan pada ayat Surah Al-Mujah adalah ayat ke-11 Allah mengangkat darjah orang beriman Berangkat antara kalang kamu Dan kedudukan yang tinggi Jadi sekira Pernyataan Pernyataan sebuah umpam ini Pernyataan yang kita boleh terima Kita boleh amati Cermati dengan seindah-indahnya sebaik-baiknya Kalau tidak ada orang yang inginkan kegagalan Melainkan orang itu Menjahilkan dirinya sendiri Maka dihidup Mereka akan hidup dalam kejahilan selama-lama Wal-ayadzubillah Tuan-tuan, puan-puan semua Di pagi ini saya sambung balik Kuliah online sobat saya Yang biasa hari Khamis Semalam Tetapi kita pindahkan untuk minggu ni Kepada hari Jumaat dan insya Allah akan datang Mudah-mudahanlah saya doakan Kembali kepada hari Khamis semula Dan Alhamdulillah saya kira Satu penghargaan Yang saya perlu sampaikan dalam kesempatan Satu dua minit mukadimah pertama ini Alhamdulillah saya telah dapat Sampai secara fizikal hadir secara fizikal ke surau berwarna hijau dari jauh pun nampak surau An-Nur fasa 3A bandar Semasa Selatan pada hari Rabu yang lepas bertepatan 31 Ogos Maghrib untuk berceramah kuliah merdeka kuliah khas Maghrib merdeka dan alhamdulillah dapat pun uh, bersama dalam tempoh agak lama daripada Maghrib hingga jam 10 lebih malamnya 3 jam dan alhamdulillah mudah-mudahan sedikit pengisian ilmu dalam bentuk tazkirah pada malam itu sampai mesejnya kepada semua yang hadir bahkan menonton pada malam itu kerana sedikit sebanyak peringatan yang kita sampaikan lebih kepada persoalan kita dengan kehidupan masing-masing kita cakap tentang kita dan kehidupan kita dan keperluan kita untuk kita mencapai nikmat kemerdekaan dan saya sebut secara jelas secara walaupun tidak detail tapi jelas kepada tuan-tuan kita mesti merdeka dengan ilmu yang kukuh dan mantap Dan kita mesti merdeka pada akhlak yang buruk Jangan ada di sana hubungan-hubungan yang kurang selesa kita sama kita Apalagi hubungan yang boleh memutuskan cinta saing kasih dalam agama Kerana sifatnya kita sentiasa berada dalam keadaan suka adu domba Keji mengeji kata mengata Akhirnya bawa kepada perbalahan dan permusuhan sama kita Ini semua bukan ciri orang yang benar-benar merdeka dalam konteks agama ya. Kita bincang tentang negara, kita bincang tentang kontak kita dengan agama ini kerana falsafah merdeka yang sebenar-benarnya ialah kita mampu untuk bebaskan diri kita daripada cengkaman jahiliah, cengkaman dosa dan cengkaman kemaksiatan. Itu yang utama. Karena bila hati sudah bersih daripada dosa, maksiat, kejahatan, kejahilan, itulah kemerdekaan. Kita dapat beribadah dengan baik sentosa hidup kita, bahagia hidup kita, ibadat pun lengkap semua. Tapi selagi mana kita diganggu oleh kejahatan syaitan, nafsu kita sendiri, dalam hidup beragama ini, pastilah kita tidak akan merdeka bahawa kita akan diikat oleh nafsu syahwat kita dan syaitan ikat kita. Paling yang kita takut ialah kita tinggal ibadat. Tak nak buat ibadat. Bahkan buat maksiat kepada Allah. Itu tandanya orang itu tak merdeka. Kerana dia masih dibelenggu oleh kejahilan, jahiliahnya kejahilannya bahkan di, dibelenggu di, di oleh syaitan nafsu yang masih berada dalam jantung hati hari nah, ini kita telak, kita nak bebaskan kita nak bebaskan maka doalah kepada Allah azza wajalla Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an Ya Allah, kemohon mohon padamu, Ya Allah Ilmu yang bermanfaat Wa rizqan tajiban Rizqi yang baik-baik Wa amalan mutaqabbala Dan amalan yang benar-benar engkau terima, Ya Allah Amal yang baik engkau terima dan sempurna penerimaannya berpahala kepada kami dan amal kami menjadikan kami makin dekat denganmu ya Allah itu doa yang penting Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tajiban wa amalan mutaqabbala hadis ada Abu Daud radhiyallahu anhu dalam kitab sunannya yang diamali oleh Nabi SAW dan kita sentiasa sebut kunci kita dalam agama ni doa dan malam itu saya tak lupa Saya ingat sebut kepada tuan-tuan Tentang perlunya kita berdoa Rintih Mohonlah kepada Allah Azza wa Jalla Kerana doa ini merupakan jambatan utama Al-Jisr al, al qawi Bainal Abdi wa Rabbih Kerana Doa itu merupakan Satu jambatan yang kukuh Mengukuhkan hubungan kita sebagai makhluk dengan Al-Khalik pencipta kita Itu Allah Azza wa Jalla itu jambatan mengukuhkan kita dengan Tuhan Hubungan kita dengan Allah sebagai Rabb Jalil Tuhan yang maha perkasa Allah Khalik pencipta Jadi kalau tak ada hubungan doa tadi apa lagi yang kita ada kosong kita ada kita tak akan dapat nilai barakah dalam hidup tak ada doa dengan Allah tak minta keselamatan tak minta keberkatan nak makan pun tak ada doa nak minum pun tak ada doa nak keluar rumah tak ada doa nak buat apa doa tak ada tak minta pada Allah pintu rahmat keselamatan keamanan apa yang ada tuan-tuan kita hanya hidup dalam keadaan sebatang kara tanpa bertuan ke Allah dan tak ada di sana pegangan yang kokoh itu satu kesilapan yang tidak boleh kita biarkan berlaku kerana akhirnya hidup ini mesti wajib bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala pergantungan dengan Allah wajib dialah sumber kekuatan buat kita pemberi rezeki pemberi nikmat hidup, pemberi nyawa, pemberi nikmat usia dan segala nikmatlah semuanya datang daripada Allah Rabbul Jalil. Kita kena merayu, kena minta, kena rintih, kena mohon munajat kepada Allah tanpa cuai. ni astajib lakum. Ghafir 60, lah pada aku aku akan pohon, aku akan rind, aku akan tunaikan apa kamu rintihkan. Baik. Dalam kita Membina sebuah kehidupan yang sejahtera dan bahagia di atas bumi ini Tuan-tuan, satu perkara yang saya sentuh dalam konteks Bicara tentang tasawuf, tasawuf pada pagi ini Sebab kita masih dalam bicara bulan bicara mingguan saya sampai hari ini Saya telah diminta untuk cakap tentang bab tasawuf Secara umumlah, tidak jadi detail Tapi secara umum, bicara tentang persoalan hati, kejiwaan, kehidupan semasa Dan persoalan ibadah harian kita persoalan ibadah hari kita kepada Allah bagaimana kita lengkapkannya dengan apa cara apa jalan dan apa ruang kita ada kita guna pakai baik satu di antara perkara penting dalam kita beragama tuan-tuan ialah kita mesti memelihara perut kita macam mana pula pelihara perut itu supaya makin besar ke ah, payahlah juga nak sebut tu makin besar tu payah juga saya pun pandang perut ni susah juga hati saya tapi bukan isu perut makin besar tapi menjaga perut daripada dimasuki oleh benda-benda haram, dimasuki oleh makanan haram, dimasuki dalam perut minuman yang haram, dimasuki dalam memasuki dalam perut kita sumber yang haram dalam Islam, pendapatan yang haram daripada riba, penipuan, kezaliman, pendustaan dan seumpamanya lah yang bersifat harta benda. Yang menjadi makanan kita Membesarkan kehidupan kita sehari Dari sudut makan, minum, keluarga anak-anak Ini yang kita tak nak berlaku Kita nak yang masuk dalam perut kita ialah Halal dan tajiban Halal satu hal, baik pula tu Dia punya Baik itu dari sudut pelbagai lah Halal satu sudut tapi Kebaikan pula daripada ramuan dan seumpamanya Baik Jadi yang penting ialah hal inilah Yang kita nak kena ambil cermat Kecermatan, kecermatan sebab apa? Sebab dalam hadis Nabi Sallam jelas tuan-tuan. Ya? Dalam satu hadis Nabi cukup jelas tentang bagaimana Nabi Sallallahu Sallam sebut dalam satu kata-kata yang kita patut jadikan sebagai panduan sampai bila-bila. Terutama dalam kerangka kita mencari rezeki Sesuap nasi dan sesuap air untuk diminum Dimakan oleh kita keluarga dan anak istri kita Bahkan kesemuanya lah Selama kita hidup kita nak makan minum kita nak pastikan sumber pendapatan kita, sumber dapatan kita tajiban halal dan tajiban. Halal dan bersih. Ini satu syabaran Sebab arah tujuh kerja sekarang ini semata-mata untuk kumpul kekayaan. Maka ketika itu kita paling takut kita tak ada mubalah, la mubalah, tak peduli tentang keharaman. Isu halal haram dosa pala, yang penting ialah masuk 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 dapatlah maksudnya tanpa mengira halal haram punca pendapatan dan sumber pendapatan ini yang kita paling takut mengambil saranan kepada besallam mengambil saranan kepada besallam dalam hadis daripada al-imam apa imam muslim ahmad dan juga imam tirmizi diriwayatkan nabi telah bersabda dalam hadis tersebut nabi kata apa macam mana nabi sebut Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا المؤمنون أي كلاب المؤمنون انبرستوا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم البقرة ستجهب البقرة صلت ثم ذاك الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمده إلى يدي يمد إلى يديه إلى السماء يا رب يا رب يمد يديه إلى السماء فقال يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له Masya-Allah hadis Imam Muslim disebutkan sama oleh Imam Ahmad dan juga Imam Tirmizi rahimahumullahu taala wa radhiyallahu anhum ajma'in Allahu Akbar Dalam hadis Nabi sebut kepada kita bagaimana Allah Subhanahu wa taala itu sifat Allah itu tayyibun iaitu Allah itu baik dan sempurna elok tayyib ini kita boleh faham maknanya baik baik baiklah kayfa haluka tayyib baik. Bagaimana keadaan awak hari ini? Tayyib baik. Mana baiklah. Sehat badan, fizikal sehat, mental pun dalam keadaan yang sebaik-baik keudukan. fizikal pun tak ada masalah penyakit. Itu tayyiblah. Baik. Allah itu sifatnya tayyibun. Baik dan maha baiklah. La yaqbalu illa tayyiba Allah tak akan terima kecuali yang baik-baik. Jadi -baik. bila Allah sifatnya baik, sempurna, lengkap dan segala-galanya dalam keadaan sempurna, Allah tak akan terima pada hambanya kecuali baik-baik juga Amalannya, ketundukannya, kepatuhan, harta benda yang baik Sebab Allah memang baik Ini para syarat penting Dan kata Nabi Allah merintahkan orang Islam Untuk buat apa yang diperintahkan ke atas Nabi-Nabi yang lepas Sosul lalu Contoh dalam Quran disebutkan bahawa dalam hadis ini Surah Al-Mu'minah ayat 51 Allah berfirman Ya ayuhal rusulu kulu minat tajibati wa'malu wa salihah Maksudnya Wahai Rasul-Rasul lah kamu daripada yang baik-baik Dan beramal-amal yang soleh. Ini arahan Allah kepada Nabi-Nabinya Termasuk ayat yang kedua Dirakam dalam kitab hadini ini Iaitu Al-Baqarah 172 Allah berfirman Ya ayyuhallazina amanu Kulu min tajibati ma razaqnakum Wahai orang beriman lah daripada punca yang elok-elok Daripada rezeki kamu dapat rezekamuk kena puncanya baik dan makanan pun baik-baik minuman baik-baik pendapatan baik-baik ini semua kerangka yang jelas tentang bagaimana mesti kita cari rezeki yang baik yang halal dan sumber pendapatan pun baik halal pendapatan kita pun baik dan halal ha, Itu tuan-tuan cabaran kepada kita batullah kita tidak nak hidup dalam suasana bebas nak berterbangan ke sana sini tanpa kira dosa kepala yang penting dapat habuannya dapat duitnya dapat harta tanpa kirah halal lagi -hala. ini satu kesalahan yang serius kita nak kata apa lagi kita nak kata begitu melainkan kesalahan yang amat serius sekali kalau kita biarkan hidup ini bergelumang dengan sumber yang haram yang tak dihalalkan Allah dengan daripada punca penipuan pada orang rasuah yang tak ada batasnya daripada sumber judi haram daripada sumber riba contohnya penipuan qazrin pada orang jual barang yang tak patut pada orang lain barang dah rosak jual lagi barang expired jual pada orang dan ada tujuan bagi orang jadi semua benda-benda itu haram dalam Islam dan kesan pendapatan yang kita dapat pun haram walaupun bersih jadi penegasan-penegasan yang kita kena sebut sebab inilah proses kita nak membina kita nak jadikan hidup ini dalam suasana jelas clear dan wadhah بكل وضوح jelas sejelas so jelasnya kita pun jalan hidup rezeki makan minum kita berpakaian walaupun jubah di badah ger tak mahal ni tak mahal mana tuan-tuan di Mekah ni sekitar 80 rial saja pada masa itulah 70 riyal, 60 rial ni saya ingat lagi ya. tapi kita nak kehalalan itu kita beli jubah sekalipun halal kopi atau kemalah halal kita minum ais teguk halal semuanya daripada Kediaman kita pun halal Kita beli barang-barang Untuk kelengkapan dapur rumah kita halal Kita beri makan anak kita Rizki halal Jadi ini tuan-tuan cabaran Dan perkara ini Kita tidak boleh ambil sikap mudah Jadi dalam hadis Nabi, Sebu, Nabi sebut kepada kita Macam mana cerita tadi Tak sama ada tak lebih lagi, lagi ni Lalu Nabi sebut Bagaimana dalam keadaan begini ada seorang manusia Nabi sebut satu satu kisah yang ringkas thumma zakara ar-rajula Nabi sebut tentang bagaimana seorang lelaki yang jauh perjalanannya sehingga dia merentasi padang pasir yang kering kontang tiba-tiba dalam di perjalanan itu dia kelangat arah jalannya makin jauh makin jauh tak tahu dah nak ke mana ke kanan ke kiri nak ke jauh ke depan ke belakang untuk jalan pulangnya sebab padang pasir tuan-tuan kalau kita ada pengalamanlah situasi bila tengah tengah tengok dia tengok tengah-tengah tu dia sama aja Kiri kanan lebih kurang sama je Kalau kita hilang fokus Hilang arah Hilanglah Kita nak pulang ke mana Nak belah kiri Eh Macam kanan Nak belah ke depan Eh macam ke belakang Maksudnya Suatu situasinya Sama saya Jadi Laki-laki ini kata Nabi SAW Berjalan Berjalan yang jauh di padang pasir. Tiba-tiba Dia kehilangan arah Nak pulang tak boleh Ketika itu apa dia buat dia hanya mengharapkan bantuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk tunjuk jalan pulang dalam konteks Allah diminta untuk jalan pulang itu itu ada banget tak, tak, ada yang lain dah melainkan itulah Allah azza wajalla dia minta ketika diminta pada Allah azza wajalla itu diangkat tangan ya muddu yadai sama ialah nak berdoa ni tangan diangkat dengan perintihan air mata tumpah agak-agaknya lalu ketika diminta kepada Allah ya rab ya rab ya rab dia tak sedar kata nabi macam mana disebut Ya Arab Ya Arab, Ya Arab Tuhan, Tuhan, tolong Tuhan, tolong, tolong Ya Allah, tolong sangat-sangat Ketika mandi angkat tangan itu Pakaiannya daripada sumber haram ha. Dia minum pun benda yang haram Sumber haram Dia makan rezeki yang pada hari Yang haram sumbernya Jadi semua yang dia ada Daripada makanannya, minumannya Pakaian-pakaian dipakai pun Nabi sebut Daripada haram Ghoziya bil bilhadim Makan benda haram Lalu kata Nabi Kalau dah begitu keadaan kamu Minta dengan Allah pertolongan Tapi kamu datang menghadapnya dengan Keharaman keseluruhan Daripada jiwanya Dah sakit kamu ada pakaian pun haram Minum haram Kata Nabi Fa'ana yustajabulahu Bagaimana Allah nak kabulkan Permintaannya itu Tuan-tuan satu persoalan yang tuntas Nabi sebut dalam hadis Macam mana tuan nak terima Fa'ana yustajabulahu Macam mana tuan nak terima doa kamu sebab kamu datang dalam tidak bersih hati akhlak berpakaian hatta hanta pakai pakai baju pun tak ada yang bersihnya haram hukumnya hukum daripada sudut betul harap pendapatan haram harta haram itu tuan, tuan tak terasa dak kita saya bila bercakap benda macam, saya saya lebih terasa lebih takut lebih rasa tapi tak bercakap guna bercakap sebab kita nak bina perjalanan hidup kita yang sumbernya halal tidak yang haram pendapatan pun halal, tidak yang haram baik, dalam kata agama ini banyak sumber yang haram harta haram, contohnya seperti riba riba haram, walaupun satu sen pun kita kena tinggalkan si riba kepada sistem Islam, melalui perbaikan Islam, sempur. jangan jangan biarkan, sampai hari ini biarkan dah, tak apa, sikit sangat rezeki, gaji pun kebanyak, walaupun gaji tak banyak sekali pun mesti, daripada sumber yang disyarakkan, dihalalkan bukan daripada yang haram Baik, melabur tempat haram contohnya Penipuan, berdusta, tipu orang contohnya Dan usaha perniagaan, urusan harta benda Kita kelentung orang sampai tertipu orang kerana kita Dan kita tak keuntungan besar daripada dia contohnya Apalagi kalau bukan harta kita, totally kita ambil Jadi hak kita, tukar nama, perniagaan Oi tuan-tuan tak nak bayang lah Selama hidup kita di atas bumi Allah puluhan tahun Tidak akan tidak, tidak akan dapat keselesaan Kebahagiaan ketenangan yang abadi Tak akan selesa akan datang ujian, akan datang musibah mendatang dalam bentuk-bentuk yang kita tahu tapi Allah lebih tahu menguji kita. Percayalah tuan-tuan, bahawa tidak ada kesenangan bagi orang-orang yang suka menipu dusta berbohong. Tak akan kesenangan. Nampak muka ceria tapi hati gelap gulita. Nampak muka begitu percaya tapi dalam hati kelam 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 tuan-tuan. Percayalah -tuan. Sebab itulah kita hidup kita nak ceriakan di luaran dan dalaman kita. Wajah ceria dalaman kita ceria. Wajah nampak baik dalaman kita lebih baik lagi. Kerana kita masuk dalam hati kita ilmu, agama dan taqwa kepada Allah. Itu skill kehidupan kita baik. Termasuklah juga seperti perasuah. Ya. Kan elemen rasuah hari ini, elemen sorry. Isu rasuah ini isu yang telah begitu berkeladak lah masyarakat. Telah tersebar sejak virus masuk semua peringkat masyarakat. Ini saya tak sebutlah maknanya detail begitu tapi nak sebut kita boleh rasa rasuah dah menjadi barah yang Allahu Akbar. Bagaimana kita nak bersihkan harta benda kita untuk anak isteri, untuk keluarga kita makan minum. Kalau pun sumbernya haram, rasuah contohnya. Betul kita eh, tak walik tuan-tuan Janganlah seorang pekerja yang kerja di mana-mana Lokasi jabatan ke syarikat ke dalam apa lokasi cubalah sedapat mungkin jangan bawa pulang kepada anak isteri kita untuk tujuan rumah tangga makan minum dan bersah ke rumah dengan sumber haram banyak mana pun kita balik itu semua menjahnamkan merosakkan kehidupan kita sekeluarga anak kita satu masa akan datang tidak sekarang mungkin akan datang atau mungkin sekarang Allah akan beri ujian sebab itulah kita nak kena ada suatu kekuatan di situ Baik. Minta maaf tuan-tuan, saya bercakap ini bukanlah bercakap tanpa fakta data tuan-tuan. Sebab dah hadis dah cukup madai. Kalau saya tak ada tafsir pun lagi tentang hadis dah cukup dah. Sebab Nabi sebut dah. Macam mana seorang itu dalam keadaan di padang pasir tersat dia pun balik pada Allah minta minta tolong Allah ya Rabb ya Rab, minta. Tapi pada masa dia minta itu Nabi sebut pakaian dia haram, minuman dia haram, hidupnya haram dengan dosa maksiat dengan maksud dia buat benda yang keji punca perbuatan jahat maksiat. Macam nak terima? Nabi tanya kita. Fa anna yustajabu laha. Macam nak terima doa tersebut? Pasti Allah tak akan terima dengan dengan mudah. Fa anna yustajabu lahu. Bukan ya. Sebab balik pada doa. Lahu itu balik pada doa. Macam mana Allah terima doanya? Jadi tuan-tuan renung-renungkanlah hal ini. Begitupun keadaannya, apa yang kita sebut pada pagi ini sedikit sebanyak ialah bagaimana Harta halal ni tuan-tuan menjadi satu pintu berkat. Saya nak ambil dulu yang, yang baik. Sebab bila sifat Allah la yaqbalu illa tajiban, Allah tu baik dan tak terima yang baik-baik bermakna apa? Bermakna dengan rezeki yang baik, hati kita makin bercahaya. Iman kita semakin kokoh. Akhlak kita semakin mulia dan padu dan sempurna elok. Makanan kita pun menangkan kita, tidak menyusahkan kita. Walaupun ais teguk pun, tenang jiwa kita. Nasi sepinggan pun Kerana waktu yang halal Bahkan halal Semua halal Kita bertenang Kita kenyang dalam keadaan Allah reda Bukan kenyang dalam keadaan penuh dengan kepalsuannya Itu kita kena faham Jadi hal inilah yang disebut kepada ulama Bagaimana Bila kita betulkan Cara hidup kita beragama Dengan maksud harta benda halal Kita akan meraih ketenangan Yang akan datang Bihaythula yahtasib Kadang-kadang ketenangan datang ketenangan bentuk yang kita tak sangka, tak jangka. Daripada hati kita, daripada keluarga, tengok anak-anak bahagia, kita mungkin dalam keadaan tak tenang. Tapi Allah tunjukkan kebahagiaan oleh anak kita. Anak berjaya. Contoh, itu satu ketenangan. Allah kirimkan ketenangan oleh orang lain. Anak kita dan keluarga suami kita, istri kita. Baik. Itu semua rezeki, tuan-tuan. Baik. Dalam hal ini, apa yang penting kepada kita ialah bila sebut tentang isu yang baik yang halal tadi yang yang haram tadi maka ia banyak aspek yang boleh menjahanamkan kita punya kehidupan kerana masuk benda haram ini rezeki haram ke pertama sekali ialah antara bahana bahaya bila haram ni masuk dalam hidup kita yang pertama ialah mematikan hati itu boleh bahaya matikan hati hati jadi mati keras membatu tak akan masuk dengan mudah ilmu dan keimanan peringatan agama ini kita paling takut Akhirnya hati kita keras membatu Dan menjadi batu yang pejal Untuk diubah tidak mudah Lontarlah ke mana pun tak pecah dia Ini paling takut Yang keduanya ialah Memesungkan akal fikiran Akal pemikiran. Bila benda haram ni dah masuk dalam hidup kita Akan pesungkan cara berfikir kita Akal kita jadi mudah rosak Tak selesa, tak stabil dia punya tune pun dah berbeza Volume pun dah lain macam Tak stabil volume dan Dia punya apa ni Kekuatan Kestabilan tadi Ini akan berlaku Sebab haram dia merosakkan minda dan hati Hati rosak minda pun rosak Macam berfikir rosak Kena haram tuan-tuan Oh berat jenayah ni kepada manusia Yang ketiga Menghilangkan keberkatan hidup Menghilangkan barakah dalam kehidupan Berkat di dunia Tak tenang Tak selesa Tak berapa pun. Tak berasa aman bahagia Ada saja mendatangi isu yang Menyusahkan kehidupannya Tak sikit tak banyak Tak sikit mungkin banyak Tak banyak sikit Ini semua yang menghilangkan keberkatan Yang seluruh ialah Menghilangkan lemak beribadat Bila benda haram masuk hati kita Kita beribadat yang susah tuan-tuan Kita tathakun berat Kita berat-berat nak buat Nak semayang kaat tu pun Kadang-kadang terbeban Seolah macam sepuluh kaat kaat je subuh Tapi baca sepuluh kaat Habiskan semayang pun Susah Nak semayang pun payah Nak wuduk payah Jadi Dia menghilangkan Ni'mat beribadat Dan sekalipun kita beribadat Kita rasa tak selesa Semayang-semayang dah Infak dah buat Tapi hati kita aku berkecamuk Ya eh, aku ni buat infak Tapi harta aku ni tak bersih Nampak tuan-tuan Aku ni semayang Tapi jiwaku Penuh dengan dosa ni Tak terampun dosa aku Kerana aku buat maksiat Rasuah orang Contoh-contoh aku tipu rasuah macam contoh Aku tipu orang Pelanggan aku dia tidak akan datangkan nikmat beribadat. Sedangkan halawatul ibadati nikmat benda itu satang daripada, daripada satu punca besar Kita dapat menikmatinya Daripada mana? Hati yang terus mulus kepada Allah Azza Wajalla Ibadah kita pun tenang, bahagia, relax Empat rekaan asar pun Rasa bau macam satu rekaan Padahal asar empat rekaan dah tu Sebab apa kekuatan ibadah kita rasai? Mudah Tak dan azan kumandang Dah pergi masjid contohnya Tak dan tabung jalan Dia dah infak Contohnya Jadi ini merupakan satu benda yang besar dan sebab itulah maka dengan sebab kita buat benda yang haram dan makan haram, hilangkan nikmat beribadah. Kemudiannya membuka ruang kepada berlakunya ma'asi al-munkarat. Bila kita dah masuk ke dalam hati kita benda yang haram, makan haram, rezeki haram, dia akan buka ruang-ruang lebih jauh ni kepada kemaksiatan. Lebih terbuka nak buat maksiat lagi kepada dosa-dosa lain. Wallahiyadzubillah. Bergandalah dosa kita tuan-tuan. Satu dosa pun dah teruk kita nak pikul. Ganda dosa, -dosa macam mana? Ganda dosa kata daripada hati yang dah rosak kerana rasuah sorry kerana makanan haram tadi menyebabkan berlakunya ruang kepada maksiat secara terbuka berlaku kepada kita Allahu akbar baik kemudian di antara kesan ataupun bahayanya dari sudut apa ni harta haram ini daripada sudut itu ialah menjauhkan hidayah Allah Subhanahu wa taala Allah punya bimbingan tak sampai kepada kita stop terstop terhenti tak mudah masuk dalam hati kita. Allahu Akbar. Hidayah Allah mula kita jauhi, tak nampak jalan nak pulang pada Allah. Hidayah Allah, hidayah yang terhenti pada kita. Kemudiannya, antara isu yang besar ialah mendekat ke seorang, seorang, ke neraka Allah Azza wa Jalla. Mana orang yang, yang hidup keadaan mencari harta haram dan tak bertobat ini, seolah dia sedang mencetak hidupnya kepada kepada alam neraka Allah Subhanahu wa taala yang boleh jadi dengan sebab itu dia akan dihukum ke neraka. Tuan-tuan sekalian kena ingat ya. Sebab Bila kita ni dalam keadaan Buat benda yang tak elok Neraka menanti kita Dipanggil kita Jom aku dah tunggu kamu lama ni Masuklah Relak dalam neraka Panggilan neraka tak akan datang Tuan-tuan sekalian Bahkan Nabi sebut kepada kita Hadiah yang usaha Nabi Kauh, kepada kita apa Kata Bersalam Siapa yang dapat harta yang haram Rezeki yang haram Kata Bersalam Fanaru Aulabe. Nilakalah tempat utama baginya Bila punca haram masuk Rizki haram masuk dalam kehidupan kita Bahkan mewarnai itu kita yang benar haram tadi Kata Nabi SAW Kullu lahmin nabata min haramin Fanaru awlabih Bahkan neraka lah tempat utama baginya Nabi sebut tu tuan-tuan Neraka lah tempat utama baginya Allahu Akbar Ya Allah Takutnya kita Sebab Nabi sebut Neraka lah tempat utama baginya Syurga tak nampak Ya Allah Tuhan kami pelah kami ya Allah pelihar kami. Kemudian di antaranya bila kita buat benda yang haram masuk sebagai dalam dalam kehidupan kita seharian menghilangkan maruah diri sebagai mukmin dan muslim. Kita telah merendahkan maruah, maruah diri kita. Menghilangkan maruah diri kita sebagai seorang mukmin. Kita sendiri. soal kita tanggalkan nilai mukmin dalam diri kita. Kita telah menanggalkan hubungan dengan hubungan maruah agama kita. Soalnya orang ilam il maruah lah tuan-tuan. Orang ilam maruah ni, dia akan mengalami satu satu fasa kehidupan yang berbahaya. Maruahnya tercabar. Maruahnya dah hilang contohnya. Ia adalah faktor tertentu. Hidupnya tidak akan selesa. Sekarang ini, antara bahayanya benda haram yang masuk dalam hati kita, hidup kita ialah kerana maruah kita juga tercabut sebagai seorang mu'min. Kemudian yang akhirnya adalah jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala dunia Allah jauh rahmatnya akhirat Allah jauh rahmatnya baik tuan-tuan sekalian apa yang saya dapat gambarkan cara khususnya pada pagi ini ialah tentang bagaimana kita nak kena berikan fokus yang ser maksima kita terhadap soal pemakanan soal minuman pendapatan supaya jangan sama sekali terjebak dengan punca yang haram yang akhirnya akan membunuh kehidupan kita Bukan di akhirat semata-mata Dunia lagi Keamanan tidak kita rasai Tapi di akhirat petah lagi Lebih lagi lah akhirat nanti Wallahu alam. Jadi apa yang kita usahakan ialah Ke arah kebaikan-kebaikan Mudah-mudahan Ada sikit sebanyak kesan pada pagi ini Buat diri saya bercakap Di keparakan taulan saya di Rusuk Anwar sana Yang saya kagumi Kaldiran malam tu ramai Penuh suau Laki-laki perempuan muslim-muslimin Hingga Rabu yang lepas Satu orang yang lepas So, Dan banyak-banyak mudah-mudahan saya doakan buat rakan taulan di sana Dalam rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Dan hidup kita pun dalam keadaan yang diradai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dipermudahkan urusan ilmu Dipermudahkan urusan amal Dipermudahkan urusan iman Dipermudahkan urusan-urusan pahla Sampailah akhirnya kita mati dalam keadaan dipermudahkan Allah SWT Maka untuk permudahkan lagi urusan hidup beragama Rezeki yang berkat, nyawa yang berkat, hidup yang berkat tuan-tuan Mari sama-sama kita menyumbang Untuk buat surau An-Nur Fasa 3A Bandar Selatan Dapatkan nombor akaun Dan boleh buat secara online melalui akaun Bank Islam Nombor ada tertera tu tuan-tuan Snapkan saja ambil saja nombor itu dan Hantarlah secara online Mudah-mudahan sikit sebanyak sumbangan kita Pasti memberkati kehidupan seharian kita Benar sebab Nabi SAW, Nabi SAW kita Dalam tu Nabi berkata Malaikat Berdoa kita kebaikan Allahumma atimun fiqad khalafan Kata malaikat Ya Allah bagi orang yang menyumbang ni Ganti yang baik lagi Dia sumbang 100 Allah ganti insyaAllah Berlipat kali ganda Dia sumbang 10 ringgit Allah akan ganti dengan puluhan ringgit yang lain InsyaAllah Percayalah tuan-tuan Benda ini benda yang pasti akan kita rasai Demikian juga Allah sebut dalam hadith dalam, Allah sebut dalam hadith yang lain Qul inna rabbi yapsutur rizqa liman yasha Min aibadihi Allah sebut Akulah yang tentu rezeki pada kamu Hujung ayat Allah kata apa Wa ma anfaqtun min syai'in Fahuwa yukhlifu Kalau kau belanja sesuatu kerana Allah Allah ganti balik Maka marilah tuan-tuan Tengok nombor yang ada tu ايكاون اسلام سؤال ان شاء الله بغيلا سمبغان saya pun menyumbang kita menyumbang bersama sekian أقول قولي هذا أستغفر الله لي وعليكم لسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك السلامة والعفو والعافية يا كريم يا رحمن يا رحيم يا منان يا مجيب السائلين اللهم ارض عنا يا رحمن اللهم ارض عنا يا كريم اللهم ارض عنا يا كريم يا منان يا مجيب السائلين اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل يا كريم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته